Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Saya Siti Aisyah Malisa Yohanis dalam Dunia 11 Pagi, berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Bekas Timbalan Perdana Menteri Singapura Tharman Shanmugaratnam dipilih menjadi ketua negara baharu selepas memenangi pilihan raya presiden. Tokoh ekonomi berusia 66 tahun itu mendapat 70.4% undian mengatasi dua pencabar lain. Perkembangan itu diumumkan pegawai pengurus pilihan raya Tan Meng Tui. Bekas Perdana Menteri Thailand Thaksin Shinawat mempunyai kepakaran dan pengetahuan untuk membantu negara dan rakyat. Atas dasar itulah, pengurangan hukuman penjara daripada 8 tahun kepada setahun diperkenan Raja Thai Raja Maha Vajiralongkorn. Perkara itu disampai dalam warta diraja. Sementara itu, anak perempuan Thaksin Patong Tan dalam reaksinya mengakui kepulangan bapanya memang bertujuan membantu rakyat dan negara. Malah Thaksin juga berikrar untuk setia dengan institusi diraja selama-lamanya. Kira-kira 7,300 tan bantuan makanan ke Niger tersangkut di pintu sempadan yang ditutup. Berpunca daripada rampasan kuasa oleh tentera junta pada 26 Julai lepas. Krisis politik berterusan juga menyebabkan harga makanan di negara itu melonjak sehingga 21%. Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB memaklumkan penyingkiran Presiden Mohamed Bazoum mungkin menyebabkan penderma berhenti menyalurkan bantuan kemanusiaan. Lebih merumitkan apabila junta turut mengumumkan penghentian operasi agensi PBB dan organisasi kemanusiaan antarabangsa lain di zon operasi tentera. 7 juta penduduk dijangka akan mengalami masalah kebuluran. Di Malaysia, seramai 200,000 kanak-kanak berisiko mati kelaparan. 1 juta kanak-kanak bawah 5 tahun pula berhadapan dengan masalah kekurangan zat yang teruk sehingga akhir tahun ini. Tabung kanak-kanak PBB UNICEF memaklumkan semuanya berpunca daripada konflik senjata berterusan serta aktiviti kemanusiaan yang disekat oleh tentera junta. Polis menembak mati 18 suspek perompak dalam kejadian berbalas tembakan di Timur Laut Afrika Selatan. Kesemuanya yang maut terdiri daripada 16 lelaki dan 2 wanita. Seorang polis dilaporkan parah. Kumpulan itu dikatakan merancang satu rompakan di sebuah trak wang tunai. Perkhidmatan Polis Afrika Selatan dalam kenyataan memaklumkan risikan untuk memberkas kumpulan itu telah dilakukan sejak Januari lepas. Hanya 32 kapal bersaiz 44 kaki dibenarkan melalui terusan Panama pada setiap hari. Ia sebagai langkah mengurangkan kesesakan di terusan yang semakin cetek akibat kemarau. Masa menunggu untuk melalui terusan itu adalah lebih lama bagi kapal kargo am, kapal tangki yang membawa gas petroleum dan kapal kontena. Sekaligus menyebabkan kesesakan terus berlaku dengan 117 buah kapal dilaporkan masih menunggu. Tunggu giliran untuk berlayar. Pihak berkuasa terusan menjangkakan masalah kesesakan mungkin berlarutan sehingga 10 bulan lagi. Suruhanjaya Kesihatan Eropah meluluskan versi terkini vaksin COVID-19 yang dibangunkan BioNTech dan Pfizer melibatkan vaksin Comirnaty XBB.1.5 yang dinaik taraf buat kali ketiga untuk bertindak balas terhadap varian baharu COVID-19. Vaksin itu diluluskan untuk kegunaan orang dewasa, kanak-kanak dan bayi berusia 6 bulan ke atas. Liverpool menolak tawaran berjumlah $190 juta bagi menjual penyerang Mohamed Salah kepada Al-Ittihad dari Liga Arab Saudi. Menurut ejennya, Rami Abbas Issa, bintang berusia 31 tahun itu kekal komited bersama The Reds. Itu antara sebab mereka memperbaharui kontrak selama 3 tahun sebelum ini. Pasukan Liga Arab Saudi mencetuskan fenomena baharu dengan menandatangani ramai pemain terkemuka, antaranya Cristiano Ronaldo, Neymar, Karim Benzema dan Sadio Mane. Sementara itu, dalam aksi tunggal Liga Perdana Inggeris awal pagi tadi, West Ham berjaya menumpaskan Luton Town 2-1. Sekian berita yang disunting oleh Jalaluddin Baharin dari Pusat Berita RTM Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.